going on guys, Adam Leader here. Welcome to my channel. So I'm not sure why I'm doing this today. Bahasa Melayu je lah, malah nak English. Aku tak tahu kenapa aku buat video ni hari ni. Sebab aku nak buat unboxing. Aku nak unboxing kat Shopee. Aku ada beli ring light, apa nama benda lah tu, tripod lagi dengan apa nama lagi satu tu, huruf. Kau tahu macam yang huruf kayu tu kan, aku beli huruf aku dengan apa ni, hari tu ada sampai order aku. Ini dia stable tripod. Kita boleh, yang ni tripod aku lah kan, kita boleh buat menegak, melentang macam ni. Inilah bagi aku happy, sebab aku banyak buat video menegak. Lagi-lagi kalau nak buat video menari atau kasut oda, aku buat menegak. So senang lah macam bawa je, tak adalah macam melentang lepas tu nak bawa pegang phone macam ni. Takkan macam tu kan, come on lah. So aku beli ini, dia macam senang juga nak guna. Cuma kalau kau nak buka untuk cukup saiz phone kau, kalau kecil no hal, kalau besar ambil masa yang lama macam ni lah. 2000 years later. Ni dah sikit saiz phone aku, mesti kita pun ketatkan gini. Sebab apa aku ketatkan sampai habis, supaya dia macam kalau aku biar panjang macam ni, takut aku bawa mana-mana tengok dah patah, lepas tu kena beli baru. Gitu. Satulah aku terus tutup sampai habis. So tak adalah macam ni ke apa, barang aku ni kot. Kalau barang orang lain aku tak kisah. Okay, so ni short clip je. Nanti on the future, dalam 2-3 saat kemudian, aku akanlah kita ke unboxing di dalam bilik aku. Okay, bye. Okay guys, hi. Aku dah buat video semalam yang barang aku akan sampai hari ni mungkin. Dan dah sampai dah 3 barang aku. Sekarang ni kita akan unboxing. Mula kita buka yang ni lah. Aku dah tak tahu ini apa. Kita akan buka. Yang aku tahu barang aku dah sampai, yang huruf ring light dengan tripod. Yang ni, yang ni huruf. Lawanya. Aku dah memang expect dah kecil, tapi wow, lawa. Kalau lah boleh pilih colour kan. Tengok dia Adam Blader nama aku. Ni nak letak mana? Sebab dia kecil je, bukan besar mana pun. Weh, tengok ni. Nampak oh, ADBR Adam Blader. Lawa. Nanti aku nak fikir nak letak mana tu semua. Okay, yang ni buat tepi ni. Second, kita buka yang ni. Dia ni aku dah tahu dah, yang ni tripod. Tapi kita buka je. Tapi yang besar ni ring light. Okay, ni dia. Memang sama je macam aku punya, tapi ni aku rasa kecil lagi, dengan lembut lagi. Okay. Oh, dia ni setting ni lain pada yang aku punya.
Okay. Yang aku beli ni sebab aku nak letak sekali dengan aku punya ring light. Okay, jom kita buka ring light pula. Sebab aku tak nak try yang semua tiga-tiga, yang dua-dua benda ni. Sebab memang senang. Yang ni aku nak try test elok dekat semua kan. Sebab ring light teknologi. Weh, lawa. Okay, yang ni tempat dia punya ni lah kan. Oh, tak boleh dah. Okay. Tengok guys, dia ni. Yang ni dia cocok. Oh, dia macam cocok tempat cas punya tu. Kau ada ke? Okay, aku ada colour lebih. Jadi kalau aku nak buat ni pun aku nak buat dekat tempat yang boleh ni lah. Tempat nak cocok. Okay, sekejap. Sekarang ni kita pasang ni dulu. Besar tu dia punya yang tempat ni. Kita pasang lampu pula. Okay. Sekarang ni kita akan test. Dia punya switch ni on. Okay. Dia punya switch ada kat sini je. Okay, dah plug on. Dah menyala dah kat sini, nampak kan? Jom kita tengok. Weh, berapa tolong tu. Lepas tu yang minus ni untuk rendahkan. Sekejap, kita buat depan sini. Ini kita buat belakang. Boleh. Aku beli ni satu sebab je. Sebab untuk lighting, kalau aku tukar colour, macam kalau aku tukar biru, nah, nampaklah muka aku putih lagi kan, hijau ke ni. Kalau aku tak pakai ni, aku jangan jatuh pula kau. Mahal aku beli kau. Aku ingat dia atas sekali dengan kaki, tapi nampaknya tak. Nampak kalau aku pakai. Lupa pagi. Pagi memanglah nampak kan. Okay, kita buka balik ini. Okay, dia elok lagi, tak adalah macam. Okay, tu dia ada tiga color. Yang ni apa, light. Yang ni macam sama, yang ni warm punya kan. Macam tak nak bagi. Ui, tinggi tu. Tinggi juga boleh. Tu gambar kan. Okay, nanti aku nak try ambil gambar dengan pakai ni. Nanti tengok dah lawa ke tak. Nak ambil gambar kat Alana. Sekejap, tukar balik putih. Okay. Tripod aku dah pasang dah sekali dengan aku punya lampu ni. Lepas tu aku nak fikir aku nak letak kat mana. Dekat mana aku punya huruf. Mungkin aku letak dekat belakang tu je. Ataupun kat sini. Dekat belakang ni lah, nampak sikit. Okay, tu je lah.
Thanks for watching. Like, subscribe, comment, share. Tu lah kan. Tu je kan. Sorry lah aku macam kekok sangat hari ni. Sebab aku baru bangun tidur. Baru bangun tidur. Tengok tiba-tiba nampak dapat mesej dari Shopee cakap order aku dah sampai. Aku terus lari turun bawah, tunggu je sampai barang aku sampai. So sekarang ni aku memang masih tengah ngantuk. Not sure lah aku nak tidur ke tak. Probably aku post video ni hari ni, maybe petang. Aku tak edit sangat lah sebab aku malas. Sebab aku terus one take je semua ni kan. So okay, itu saja untuk aku. Thanks for watching. Bye. Hi, thank you for watching. Make sure like, subscribe, comment dan apa nama benda lah tu, share. Okay, bye. Dah habis dah, settle.